Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razi dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Kerajaan Jepun komited untuk terus menjelaskan kepada masyarakat antarabangsa termasuk negara-negara Asia Tenggara tentang aspek keselamatan rancangan pelepasan air radioaktif terawat dari loji nuklear Fukushima Daiichi ke Lautan Pasifik. Rancangan untuk membuang air sisa radioaktif terawat bawah sistem pemprosesan cecair lanjutan ALPS itu diragui banyak pihak meskipun dikatakan selaras dengan piawaian keselamatan antarabangsa yang disahkan Agensi Tenaga Atom Antarabangsa IAEA. Setiausaha pertama kedutaan Jepun di Malaysia, Yosuke Kurotani berkata, dengan adanya laporan penilaian IAEA yang terkini, Tokyo akan berusaha sepenuhnya untuk meredakan kebimbangan dengan menyalurkan maklumat secara terbuka serta berusaha meningkatkan pemahaman masyarakat antarabangsa tentang pelepasan air terawat bawah ALPS. Korea Utara melancarkan beberapa peluru berpandu jelajah ke Laut Kuning antara China dengan Semenanjung Korea awal pagi tadi. Demikian menurut laporan agensi berita Yonhap yang memetik kenyataan Ketua Staf Bersama Korea Selatan. Pihak perisikan Seoul dan Washington sedang menganalisis maklumat berkenaan. Tindakan provokatif itu dilakukan 3 hari selepas Pyongyang menembak 2 peluru berpandu balistik ke Laut Jepun. Dalam hari itu, Beijing diminta membantu memastikan Pyongyang mematuhi sekatan yang dikenakan Pertubuhan Bangsa Bersatu, PBB. Permintaan dibuat oleh kumpulan 7 negara maju G7, Kesatuan Eropah dan 3 negara lain dalam sepucuk surat kepada Duta Besar China ke PBB, Zhang Jun. Ia susulan kebimbangan mengenai tindakan beberapa kapal tangki minyak yang menggunakan perairan wilayah China di Teluk Sansha untuk menghantar produk petroleum ke Korea Utara. United Kingdom mempertahankan tindakannya untuk menempatkan kira-kira 500 pencari suaka dalam sebuah tongkang. Timbalan Pengarah Kementerian Dalam Negeri yang bertanggungjawab menguruskan penginapan migran, Lian Park berkata, tongkang itu bukan penjara terapung. Orang ramai bebas untuk pergi dan kembali. Namun mereka tetap perlu mematuhi garis panduan ditetapkan. Tongkang yang digelar BB Stockholm itu kini berlabuh di Pulau Portland di Dorset, Selatan England. Sebelum ini, tongkang tersebut turut digunakan Jerman dan Belanda untuk menempatkan gelandangan dan pencari suaka. Gelombang haba yang melanda bahagian selatan Amerika Syarikat dijangka berlarutan dalam tempoh beberapa minggu. Menurut Perkhidmatan Cuaca Kebangsaan NWS, kira-kira 80 juta penduduk akan berdepan suhu panas mencecah 41 darjah Celsius dan ke atas pada hari ini dan esok. Suhu paling tinggi dijangka direkodkan di Phoenix, Arizona iaitu 46 darjah Celsius. Kawasan tersebut mencatatkan suhu ekstrim melebihi 43 darjah Celsius selama 3 minggu berturut-turut. Pentadbiran Lautan dan Atmosfera Kebangsaan menjangkakan gelombang haba merebak ke kawasan di utara meliputi Midwest, Great Plains dan Central Rockies pada hujung bulan ini. Kejohanan Karate Asia ke-19 di Melaka, sandaran utama negara, Esprem Kumar menyumbang gangsa dalam acara komite bawah 55 kg pada hari pertama kejohanan. Atlet berusia 29 tahun itu bermula cemerlang sehingga mara ke separuh akhir sebelum tewas 5-14 kepada atlet Iran Behnam Dehganzadeh. Turut menyumbang gangsa Zakiah Anan dalam acara komite wanita bawah 61 kg. Akhir sekali bola sepak, kejohanan Piala Liga di Stadium DRV PNK di Florida, Amerika Syarikat. Lionel Messi menjaringkan gol untuk membantu Inter Miami menewaskan kelab Liga MX dari Mexico, Cruz Azul. Gol dijaringkan pada masa kecederaan. Ia merupakan penampilan sulung bintang Argentina itu bersama Miami. Pemenang anugerah Ballon d'Or sebanyak 7 kali tersebut masuk sebagai pemain gantian pada minit ke-54. Kejohanan Piala Liga diadakan ketika saingan Liga Bola Sepak Utama MLS berehat selama sebulan. Ia menampilkan kelab-kelab terbaik daripada MLS dan Liga MX. Sekian berita yang disunting oleh Mas Niza Awang Kecik dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Assalamualaikum.